So, Mercy Malaysia ni telah ditugaskan di Kampung Sangku dan kita orang ialah bantuan yang pertama telah sampai ke kampung ni. Dah 4 hari berlaku gempa bumi. Yang paling jakun sekali apabila kita orang telah nampak pokok-pokok marijuana yang telah tumbuh liar. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Welcome back to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-6 Overland daripada Malaysia ke England, di mana selepas berlakunya earthquake aku telah join NGO Mercy Malaysia dan bantu kat salah satu kampung di Nepal. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga boleh komen, share dan like. Video sebelum ni aku telah cerita bagaimana aku telah terkandas semasa berlakunya gempa bumi di Kathmandu, Nepal. Hari keempat selepas berlakunya earthquake, barulah kapal terbang daripada Malaysia dibenarkan mendarat di airport Kathmandu. Di mana di dalam kapal terbang tu ada Mercy Malaysia dan SMART. Mercy Malaysia ialah Satuan Bantuan Perubatan Malaysia. SMART pula ialah pasukan search and rescue lah yang datang ke Nepal untuk bantu mereka. Dan abang sulung aku, doktor daripada Malaysia, telah datang bersama Mercy Malaysia. Terdapat 80 lebih orang yang telah terkandas di Nepal semasa gempa bumi ini dan mereka pun telah baliklah. Yang stay hanya 4 orang, aku bersama Alif, Boy dan juga Harif daripada KE7B. Kita orang buat keputusan untuk stay dan jadi volunteer bersama Mercy Malaysia. So, Mercy Malaysia ni telah ditugaskan di Kampung Sangku. Ni dalam 40 minit drive lah timur daripada Kathmandu. Sangku terletak di kaki bukit lembah Kathmandu. Dan kita orang ialah bantuan yang pertama telah sampai ke kampung ni. Dah 4 hari berlaku gempa bumi tapi tak ada orang datang lagi. Dan Mercy Malaysia telah buat base dekat salah satu sekolah dekat situ, iaitu Sri Bagawati. Dan apabila kita orang sampai, kelas-kelas diorang memang penuh lah dengan mangsa-mangsa gempa bumi. Rumah diorang semua telah hancur. So tempat tidur kita orang dalam salah satu kelas juga. Dan pada hari esok tu kita orang usahlah kampung ni. Boleh dikatakan 75% daripada kampung ni telah hancur. Dan masih ada lagi mayat-mayat yang tersekat dekat dalam rumah. Kita orang dengar cerita dalam anggaran 60 ke 90 orang telah mati daripada gempa bumi. Dan paling sedih sekali, ada seorang ibu ni dia asyik menangis depan rumah yang hancur sebab anak dia masih ada kat dalam tu lagi. Dah 5 hari berlakunya gempa bumi dan tak ada siapa berani nak masuk rumah ni lah. Sebab rumah ni tak stable dan bila-bila je boleh jatuh. Okay Alif. Okay, hari pertama ground zero. Ni kecil sikit lah. Tenaga kerja masa kemah. Antara tugasan pertama kita orang ialah untuk set up mobile hospital dekat sekolah ni. Dan mulalah mangsa-mangsa yang cedera telah datang ke tempat kita orang. But he may be irritated, that's why he's not drinking, but he's not been drinking well for 3 days. That's why tired, totally dehydrated. This us usually very active. पहिला यो अहिले यो यस्तो अलिकति लो स्टेजस्तो भएको कति दिन भयो? Try lah. 3 दिन जति भयो। 3 दिन भयो। पहिला एकदम चल्ने ओर्ने Kan? त्यस्तो भयो। So 3 days lah. So yeah, so she said it's the more the hydration more. Dekat sekolah ni juga diorang telah bergotong royong untuk sediakan makanan untuk mangsa-mangsa gempa bumi di kampung ni. So tugas aku dengan Mercy Malaysia ni lebih pada logistik, security dan juga pendaftaran. Dan mulalah jurnalis daripada seluruh dunia datang melawat. And what we see, we are talking now, and he's immediately filming it and posting it, so you get known in Malaysia, and your work gets known in Malaysia. It's good PR. But we are well known in Malaysia anyway. We are not known in Holland. But PR is important. So we are hoping that people like you in the world will tell the people in Holland to donate money to Mercy Malaysia, which is the #1 relief organization. In fact, we have done here, Indonesia, Philippines, everywhere in Asia, Pakistan, Nepal, India, you name it. Good luck with you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye bye. Bye bye. Dan ada juga mantan Perdana Menteri Nepal telah lawat kami. So you are the team leader. Yes. Good. Thank you. Good.
it. Selain daripada tu, aku asyik follow Harif lah. Dia nak fly drone dia. Dan setiap kali Harif nak fly drone, dia mesti tarik perhatian dan adalah orang-orang lokal akan datang tengok. Dan kita orang explore lah dekat tempat-tempat baru. Dan semakin hari kita orang mulalah nampak ada bantuan-bantuan daripada luar negara telah datang sini, terutamanya search and rescue lah. Gempa bumi Nepal yang telah berlaku yang magnitudnya ialah 8.1 telah meragut nyawa seramai hampir 9,000 orang dan hampir 22,000 orang telah cedera. Selepas minggu settle down dekat Kampung Sangku ni, kita orang ditugaskan untuk reki tempat-tempat barulah, di mana mungkin ada tempat yang jauh yang tak dapat bantuan lagi. Dan semasa reki, kita orang telah pergi ke kawasan bukit-bukit. Dekat situ kita orang nampak view yang cantik lah. Yang paling jakun sekali apabila kita orang telah nampak pokok-pokok marijuana yang telah tumbuh liar. Kadang-kadang kita orang boleh nampak lalang-lalang ataupun daun-daun marijuana ni tumbuh di celah rumah, dekat tepi jalan. Ni perkara biasalah dekat sana. Memang kita orang stop dan berselfie lah dengan daun ganja ni. Dia lah tak pernah tengok kan. Tiba-tiba ada orang tua lokal datang kat kita orang. Ingat dia nak marah lah ke apa mungkin kawasan dia. Tiba-tiba dia tunjuk tangan dia macam ni. Rupa-rupanya dia nak ajar kita macam mana nak guna ganja-ganja ni. Clear out please. Okay, come on. Out. Clear out please. Apa yang tak perlu dalam please kamu bawa please. Dan juga ada satu hari tu tentera-tentera Nepal telah datang melawat ke base kami. Diorang pun telah berucap terima kasih kepada kita orang sebab sanggup datang daripada Malaysia bantu diorang. Sorry sir, excuse me sir. You don't mind? It's a pleasure to have you. Visitors book. It's a pleasure. Seminggu lebih jugalah aku duduk volunteer bersama Mercy Malaysia ni. Tetapi visa Nepal aku hanya 14 hari sahaja. Dan sebelum earthquake aku telah buat visa India. Tak tahulah siap ke tak, tiba-tiba berlaku earthquake kan. Dan aku tinggal beberapa hari je. So berakhirlah masa aku dekat Kampung Sangku dengan Mercy Malaysia. Aku telah balik bandar ke Kathmandu bersama Harif dan Boy. Harif dan Boy ni ada flight balik ke Malaysia lah. Alif pula telah buat keputusan untuk stay selama sebulan. Aku pergi ke embassy India, nasib baik visa aku dah siap. Dan sekarang ni aku nak kena cari jalan overland ke India pula. Alright guys, sampai sini je lah cerita pengalaman aku dekat Nepal. Episod seterusnya aku akan ceritalah yang aku telah overland daripada Nepal ke Varanasi, India, Sungai Ganges. Ni tempat paling suci lah untuk agama Hindu di India. Dan juga aku telah pergi ke Taj Mahal. Sekali lagi, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan jangan lupa komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.